bersua kembali. Program Jamin Kerja di bawah Kementerian Sumber Manusia turut ditawarkan dijelajah aspirasi keluarga Malaysia. Sebanyak 15 majikan menyertai program yang berlangsung selama 3 hari tersebut. Dan untuk perkembangan semasa bersama Nur Ain Abu Bakar di Dataran Angsana, Johor Bahru. Baik, Dika. Beli ayam sudah, beli ikan pun sudah, selamatkan harimau pun sudah. Sekarang nak mencari kerja pula. Baru sehari, pelbagai manfaat diterima sepanjang jelajah aspirasi keluarga Malaysia. Dan bersempena dengan program ini juga turut dianjurkan program jamin kerja yang dianjurkan oleh pihak Perkeso. Jadi bagi tanpa buang masa, bersama dengan saya ketika ini, pengarah Perkeso iaitu Encik Abdul Razak Omar. Baik, Tuan. Objektif penganjuran program pada hari ini. Objektif penganjuran kita pada hari ini ialah untuk kita mengadakan karnival kejaya bagi memberi peluang kepada masyarakat negeri Johor untuk mencari mendapatkan pekerjaan. Dan kita akan berada di sini selama 3 hari bermula pada hari ini sehingga hari Sabtu ini. Dan kita mengharapkan supaya peluang ini akan dapat direbut oleh semua pencari kerja di negeri Johor selama 3 hari ini.